Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini kan, saya nak tunjukkan kepada korang salah satu keunikan yang terdapat di Malaysia yang wajib korang tahu. Korang mesti tengok video ni sampai habis tau. Taman Rekreasi Sultan Abdul Aziz ialah sebuah taman awam di Ipoh, Perak. Pada asalnya, Taman Rekreasi Sultan Abdul Aziz dikenali sebagai Polo Ground. Ia dinamakan sebenar nama Sultan Perak yang ke-31. Taman ini bersempadan dengan Jalan Brush dan Persiaran Brush. Taman ini mempunyai pelbagai kemudahan awam seperti laluan pejalan kaki, peralatan senaman, bangku, taman permainan kanak-kanak dan dataran awam. Di tepi laluan pejalan kaki pula terdapat pelbagai jenis gerai makanan yang dijual seperti keropok lekor, laksa dan sebagainya. Puan Zuriawati antara pengunjung yang datang ke sini. Puan Zuriawati, boleh saya tanya beberapa soalan? Boleh. Kerap ke Puan Zuriawati selalu datang ke sini? Boleh katakan kerap jugalah. Kalau weekend, kami akan bawa anak-anak datang sini untuk bermain. Makanan apakah yang Puan Zuriawati selalu beli di sini? Selalunya beli laksa kedah, keropok lekor, lepas tu air pun banyak kat sini kan, macam pelbagai. Katulah. Baiklah, terima kasih atas perkongsian Puan Zuriawati. Sama-sama. Assalamualaikum Pak Cik. Assalamualaikum. Boleh tak saya nak tanya beberapa soalan? Boleh. Berapa lama ya Pak Cik dah berniaga di sini? Di sini dah berniaga dah 20 tahun lebih dah. Hampir dekat 30 tahun lah. Bagaimana dengan sambutan pelanggan Pak Cik di sini? Sambutan agak bolehlah buat sementara ni, keadaan tengah baru kita baru nak boleh dalam ekonomi apa baru lepas pada COVID ni. Terima kasih atas perkongsian Pak Cik. Macam mana korang? Menarikkan makanan-makanan yang terdapat di Padang Polo ni? Kalau korang nak tahu, saya nak pergi ke satu lagi tempat yang menarik yang banyak juga makanan sama seperti Padang Polo. Korang kena tunggu tau. Okey, sekarang kita telah tiba di Ipoh Night Market. Mari kita lihat makanan-makanan apa yang terdapat di Ipoh Night Market. Ipoh Night Market terletak berhadapan dengan Aeon Mall Kita City. Di sini mempunyai pelbagai gerai yang menjual seperti makanan dan pakaian. Barangan lain seperti permainan buku dan sebagainya ada dijual. Ipoh Night Market menarik ramai pengunjung dari luar negeri kerana harga barang di sini berpatutan. Ipoh Night Market dibuka setiap hari pada jam 4 petang sehingga 1 pagi. Banyakkah makanan kat sini? Inilah makanan-makanan yang kita orang pesan. Sekarang Anisha bersama salah seorang penjual makanan di sini. Assalamualaikum Pak Cik, boleh saya tanya beberapa soalan? Waalaikumsalam, boleh. Berapa lama ya Pak Cik berniaga di sini? Dalam sebulan lebih lah. Bagaimanakah sambutan pelanggan Pak Cik sekarang? Alhamdulillah, semuanya okey. Baiklah, terima kasih atas perkongsian Pak Cik. Bersama saya sekarang Cik Timah, peniaga popiah yang jual di Ipoh Night Market. Cik Timah, boleh saya tanya beberapa soalan? Boleh. Berapa lamakah Cik Timah peniaga popiah? Saya peniaga popiah ni dah 20 tahun lah. Boleh macam Cik Timah beritahu, popiah ni berasal daripada mana? Popiah ni dia berasal daripada belah utara lah, macam Perak, Pinang, Kedah. Itu biasanya belah-belah utara lah yang makan popiah ni. Boleh macam Cik Timah kongsikan sedikit sebanyak pengalaman makcik berniaga popiah? Makcik ni berniaga popiah ni daripada pasar malam. Mula-mula dia di tepi jalan lah. Lepas tu pasar malam. Lepas tu bila dah lama-lama tu kami masuk ke night market macam ni lah. Di tepi jalan tu masih ada lagi lah. Macam di Meru semua tu kan. Terima kasih ya makcik sebab sudi bertemu ramai dengan kami. Sama-sama. Macam mana korang? Menarik tak makanan-makanan yang saya tunjukkan sebentar tadi? Kalau korang berminat, korang boleh pergi je tempat-tempat yang saya tunjukkan sebentar tadi. Jadi, sampai di sini sahajalah video kita pada kali ini. Sekian, terima kasih. Bye-bye. Macam mana? Menarikkan makanan-makanan tadi? Sampai di sini sahaja video kita pada kali ini. Terima kasih kepada yang sentiasa menyokong channel Putra. Bye.
Unit Perak, unitnya Malaysia. Jom kita beramai-ramai melancong ke negeri Perak.